good for the eh bukan good for the Han Solo or Star Wars. Han Solo mesti bawa heli ni. Ada. Banking tu. Ayo, duit. Cukup. Abah. Ini ada orang. Mana? Oh, Han Solo punya dia. Han Solo, why you so far, Han Solo? Sekarang buka. Belum. Major dia ni tu. Satu squad tu. No. Baju Han Solo lu ambil. Ah, babi. Ramai ya, Mas ya? Tu yang di sini ada. No. Otang anjing. Mana pe? Ni sniper hijau. Green mark hijau. Aduh, Han Solo. Di atas tadi ada ni. Wow, Han Solo, geng Rambo lah. Ini banyak ammo sini. Ah, B-Bon. Okay. Satu squad. Ah.
Satu squad. Jangan bis, jangan bis. Stay, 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 stay. Satu squad tuh, sana. Yo. Can you speak English? Yo. Bis, bis. Sini, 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 sini. Waduh. Dari mana? Dari kontrol? Mati je bro. Mati, mati, mati je, mati. Bapa ya Han Solo tu seorang-seorang satu. Okay. Mati tepe. Masih. Dua orang. Dari rong. Sana. I am Si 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 si. Ada peluru sniper tak? Eh, ada depan. Seorang kat dalam. Sepuluh lagi. Seorang dalam tu. Ya, kat atas. Depan. Ah, ah. Second floor. Sepuluh second floor. Sebaik. Ah, Han Solo ada. Hey. Mang anjing. Yang ada dalam pe. Objective is to eliminate the bounty target. Enemy UAV active.
Ih. Aduh. Beli datangnya tuh. Al. Han Solo. Han Solo, Han Solo. Oh. Clutch ni, clutch. Menang ni. Yes. No. Oh. Han Solo.